Salam sejahtera semua. Berjumpa lagi dengan saya dalam video podcast kita hari ini di Sembang Story Podcast bersama dengan saya Ronel, pengacara pilihan Anda. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada semua penonton dan juga pendengar kerana hadir untuk mendengar sesi podcast kita pada hari ini. Dan kali ini kita akan membawakan satu topik yang pernah hangat di seluruh negara, yaitu kes bully yang berlaku di College Vocational Lahadatul Sabah pada Mac 2024. Dan hari ini kita telah menjemput dua orang panel pakar yang akan memberi perkongsian dan juga pandangan dari sudut psikologi dan juga kerja sosial, serta seorang wakil pelajar. Dan di sini kita juga ada menjemput seorang pencerita kes yang akan memberi penerangan tentang apa yang berlaku sebenarnya dalam kes tersebut. Jadi dipersilakan Puan Athina untuk mulakan penceritaan kes. Terima kasih Tuan Moderator Ronel. So di sini apa yang saya boleh ceritakan tentang kes ini, menurut laporan media, kes ini berlaku antara 21 Mac hingga 22 Mac di Asrama College Vocational Lahadatul. So kes ini melibatkan seorang lelaki yang berumur 17 tahun dijumpai dalam keadaan tidak sadarkan diri oleh seorang warden asrama pada 22 Mac. Pemeriksaan awal mendapati yang mangsa ni terdapat kecederaan di fizikal badan dia. Lepas itu mangsa disahkan meninggal dunia di tempat kejadian juga. So siasatan lagi polis mendapati mangsa dipercayai dipukul oleh beberapa student yang berlainan bilik asrama, dan kejadian ini berlaku pada waktu malam semasa ketiadaan warden ataupun pengasuhan warden. Seramai 13 pelajar remaja yang berumur 16 tahun hingga 19 tahun tu mereka ditahan untuk membantu siasatan. Jadi kes ini disiasat di bawah undang-undang berkaitan dengan fizikal dan kekerasan yang menyebabkan kematian. Dan setiap proses perundangan sedang dijalankan ketika laporan dibuat. Dan kes ini mengejutkan masyarakat kerana benda ni bukan pergaduhan kecil tetapi kekerasan beramai-ramai sehingga benda tu tidak dapat dibendung. So di sini kita selalu dengar pasal perkataan bully tu. Mesti orang ramai fikir, alah benda kecil je tu, budak-budak bah. Jadi mangsa ni dia datang ke college untuk dapat ilmu, untuk sara ibu bapanya. Dan tapi dia bukan dapat ilmu je, dia dapat kekerasan fizikal dan penderaan terhadap dia antara kawan-kawan dia sehingga mengakibatkan dirinya tu meninggal. Lepas tu so di sini ada yang kawan-kawan tu mulalah tunjuk hebat. Biasalah sini ya kan. Akulah bah yang semua, aku mau menganu akulah yang jadi ketua di tempat ni. Jadi pembuli tu dorang menyuruh mangsa untuk membuat benda-benda yang tidak sepatutnya lah, kerja-kerja yang bukan dia punya kerja, dia pula yang kena. Jadi budak ni mangsa ni dia ikut je lah sebab dia takut nanti dia dipukul, dia ditendang. Jadi benda ni berlaku bila tidak orang dewasa. So lepas tu mangsa ni pun dia ketakutan. Setiap malam dia mesti berfikir, ada lagi ke orang tu datang, ada lagi ke orang tu datang. Sebab benda tu macam sampai mengakibatkan dia jadi takut betul. Jadi yang paling bikin sedih, mangsa ni dia tak boleh bersuara pun. Dia tak boleh pun mau kasih tahu apa dengan warden sebab dia takut betul dengan pembuli tu. Jadi benda ni jadi makin teruk bah. Dia takut orang yang bully dia tu jadi makin benci, dia dipulau, dia tak ditengok pun, tak dilayan. Benda ni pun boleh bikin jadi trauma yang paling besar lah sama mangsa tu. Dia tak dapat tidur lena, makan pun dah macam kurang. Dia datang pergi kelas pun tak bersemangat. Jadi pembelajarannya di situ terganggu. Lepas tu mangsa bukan sajalah dia tanggung sakit fizikal dia, tapi mental dia pun sakit juga. Sebab harga diri dia pun jatuh lah sebab hari-hari kena bully. So kalau kita dengar cerita ni memang bikin sedih
lah. Cobalah bayangkan kalau seorang budak tuh dia datang ke college dengan impian yang mau berjaya. Kita semua mau berjaya kan? Kalau kita datang ke sekolah sebab kita mau kasih hidup buat keluarga kita. Jadi dia tidak kesampaian, so dia jadi mangsa bully yang disebabkan kematian. So keadaan ini jadi berterusan sampai suatu hari tuh gambar dan video tuh tersebar di seluruh media. Sampai orang pun terkejut. Betulkah benda ni? Lagi-lagi benda ni di Sabah, Pak. Kalau soalnya kita dengar di Semenanjung kan, bukan di Sabah. So, benda ni pun banyak orang diam lah. Takut macam lebih kepada besar lagi tu cerita. Jadi, kalaulah kita jadi mangsa, kita kuatkah? Kita tidak kuat kan? Kalau lah kita jadi saksi, kita mau tutup mata aja kah? Mau tengok budak tu sampai dia mati begitu. Nyawa tu bukan benda kecil, Pak. Takkan boleh, kalau kita boleh kasih hidup budak tu balik, tak apa. Ini budak tu meninggal terus begitu aja. Dia dah ada pun, sampai parents dia pun sedih juga. Kenapa budak tu boleh kena bully sampai mati? Apalah, adakah rasa kesian yang pembuli tu dengan mangsa? So, kalau boleh benda ni dibendung lah supaya dia tidak hancurkan masa depan mana-mana pelajar. Jadi apa yang kita boleh tengok, kes ni jadi pengajaran kita semua. Bully ni bukan perkara sekadar gurauan sejak yang biasa-biasa, yang macam orang anggap alah dia pandai bah juga tu handle, alah dia pandai bah tu juga jaga diri, dia kan besar sudah. Tapi benda ni makin lama makin teruk dan makin ramai orang yang macam mokong ke tempat tu. Kiranya dia lah jadi ketua tempat tu. Jadi bila kita lihat, bila kita tahu, kita kenalah sebagai masyarakat buat sesuatu supaya tidak lagi benda yang terjadi. Sebab setiap pelajar tu dia berhak dalam keadaan selamat untuk belajar, dia dihormat oleh orang dan bebas daripada takut sebab dibully. So itu sajalah daripada saya. Terima kasih moderator. Oke, terima kasih Puan Natira atas cerita ataupun perkongsian berkaitan tentang apa yang berlaku sebenarnya dalam case tersebut. Dan ia memangnya sebuah ataupun satu cerita yang sedih dan juga menghayat hati untuk kita semua para pendengar dan juga penonton. Dan bila kita dengar tentang kronologi case inilah kan timbul satu persoalan, yaitu bagaimana kan bully ini dia boleh meningkat sampai tahap sehingga merenggut nyawa. Jadi dengan itu saya menjemput panel pakar psikologi kita, Dr. Michelle, untuk memberikan pandangan dari sudut psikologi apa yang sebenarnya berlaku dalam minda remaja bila bully ini kan dia menjadi ekstrim. Dokter, silakan. Terima kasih moderator. Dalam psikologi remaja, case seperti ini jarang berlaku secara tiba-tiba. Kebiasaannya ia adalah hasil gabungan beberapa faktor psikologi dan persekitaran yang berkumpul, berlapis dan tidak ditangani secara awal. Pertama adalah kita boleh lihat daripada pencerita case tadi, dapat dilihat bahwa tekanan rakan sebaya itu adalah salah satu paling menyumbang dalam remaja. Pada usia remaja, keperluan untuk diterima oleh kumpulan sangat kuat dan identiti mereka bergantung kepada bagaimana rakan sebaya mereka melihat mereka. Jadi, bila seorang dalam kumpulan itu mulai menunjukkan tingkah laku agresif, yang lain akan cenderung mengikuti dan bersetuju dengan perbuatan yang mereka lakukan. Ini disebabkan mereka takut disisihkan, diejek dan menjadi sasaran seterusnya. Dalam situasi ini, logik betul atau salah seringkala dengan keperluan untuk termasuk dalam kumpulan. Seterusnya adalah kurangnya empati dan kawalan emosi. Dari sudut perkembangan otak, bagaimana ia mengawal impuls dan memahami akibat jangka panjang, khususnya bahagian prefrontal cortex, di mana
remaja masih belum matang sepenuhnya, menyebabkan remaja lebih mudah untuk terdedah dan bertindak secara emosi untuk menunjukkan yang mereka berkuasa. Ini juga menyebabkan remaja bertindak marah, ego dan keinginan, menyebabkan mereka lebih terbuka untuk melakukan keganasan kepada orang sekeliling mereka. Jelaslah di mana remaja memerlukan bimbingan daripada orang yang lebih tahu. Tanpa bimbingan, kemarahan kecil atau konflik boleh bertukar menjadi keganasan dan menyebabkan kecederaan kepada orang lain. Dan seterusnya adalah persekitaran asrama, di mana asrama seharusnya menjadi ruang yang selamat dan ruang yang tertutup bagi mereka. Dalam persekitaran seperti ini, konflik yang kecil seperti salah paham, ejekan atau perebutan kuasa boleh berlaku dengan kerap, di mana jika tiada saluran yang selamat untuk mereka melapor kepada pihak yang lebih tahu, ini menyebabkan mereka memendam, membesar dan akhirnya meletup dan bertindak secara agresif. Yang kita boleh lihat melalui kerangka Cognitive Affective Behavioral Theory, di mana kita boleh paham bahwa proses ini berlaku secara berperingkat. Di mana dari segi kognitif, di cara berpikir remaja, remaja mulai menormalisasikan keganasan dan membuat mereka berpikir bahwa memukul itu adalah cara untuk mengajar kawan-kawan yang mereka benci. Dan seterusnya dari segi afektif, yaitu emosi, wujud campuran emosi di mana rasa marah, rasa berkuasa, dan rasa bangga apabila disokong oleh rakan sebaya untuk membuat sesuatu yang lebih agresif. Dan akhir sekali adalah dari segi tingkah laku, di mana pemikiran dan emosi ini diterjemahkan kepada tindakan, termasuk dengan kekerasan beramai-ramai, di mana rasa tanggung jawab individu menjadi semakin kabur. Dan dalam psikologi ini dikenali sebagai diffusion of responsibility, di mana apabila seseorang itu rasa kurang bersalah atau kurang bertanggung jawab karena tindakan dilakukan secara berkumpulan. Sebab itu penting untuk kita paham kenapa kejadian seperti ini bukan sekadar salah individu, tapi hasil kegagalan intervensi awal yang menyebabkan membentuk empati dan kegagalan sistem untuk mengesan serta memberhentikan tingkah laku berisiko sebelum ia menjadi tragedi. Itu saja daripada saya. Oke, maafkan saya dokter, boleh kita undur sedikit? Saya ada satu pertanyaan. Sebenarnya kan, apakah tanda awal yang sebenarnya boleh dikesan dalam isu ini? Boleh dokter berikan sedikit penerangan? Boleh. Sebenarnya tanda-tanda awal itu banyak, tapi cuma masalah dia ia selalu dipandang ringan dan selalu dipandang remeh lah oleh pihak-pihak yang berkuasa. Di mana sebagian daripada fasa remaja, antara tanda yang paling kerap muncul apabila pelajar mulai takut untuk balik ke asrama, di mana mungkin mereka memberi alasan untuk lambat masuk ke asrama, coba tidur di tempat lain, dan mereka kelihatan cemas bila waktu malam. Dan ini bukan sekadar tidak suka asrama, tapi selalunya tanda mereka tidak rasa selamat terhadap ruang mereka. Sepatutnya ruang asrama ini menjadi tempat yang selamat, macam yang saya mention tadi itu, untuk
mereka rasa selamat dan tidak diganggu dari segi perbuatan negatif daripada rakan-rakan sebaya. Selain itu juga terdapat situasi di mana pelajar sering dikenakan usikan fizikal, contohnya ditolak, ditampar ringan, ditarik dan dipaksa melakukan sesuatu atas alasan bergurau. Walaupun kita nampak perkara ini kecil, tapi bila dia berlaku berulangan, itu sudah melampaui batas dan memberi kesan kepada emosi mangsa. Kita juga boleh lihat daripada sistem senior junior yang terlalu keras. Atas nama disiplin atau tradisi, pelajar junior akan ditekan untuk patuh tanpa soal. Bila tiada sempadan yang jelas, kuasa ini disalahgunakan oleh pelajar-pelajar yang lebih senior, dan bermulalah peraturan yang boleh menyebabkan penindasan terhadap pelajar-pelajar yang lain. Satu lagi tanda penting ialah apabila mangsa menjadi semakin pendiam dan menarik diri, di mana pelajar yang sebelum ini aktif tapi tiba-tiba menjauhkan diri daripada rakan-rakan dan menunjukkan prestasi akademik yang menurun. Ini ialah isyarat psikologi di mana mereka sedang menyimpan tekanan yang berat, tetapi mereka tidak tahu bagaimana dan kepada siapa untuk diluahkan. Dan masalah utama ialah tanda-tanda ini sering disambut dengan ayat seperti "Alah, biasalah tuh, nanti dia biasa sendiri", ataupun "Dulu kita pun kena begitu". Tapi ayat-ayat ini walaupun nampak macam biasa, kecil, tapi sebenarnya itu adalah peluang untuk menutup perbuatan keganasan dalam asrama. Dan bila tiada yang mengambil serius terhadap peringkat awal ini akan menyebabkan pelajar akan tersiksa. Jika langkah-langkah awal diambil, mungkin kes keganasan ini dapat dibendung. Itu saja dari semua saya. Oke, jadi terima kasih Dr. Michelle atas perkongsian tadi. Perkongsian tersebut yang beliau berikan memang sangat informatif dan telah memberikan kita pemahaman yang lebih mendalam tentang apa sebenarnya yang berlaku dari segi sudut psikologi dalam case ini. Dan jadi sekarang pula kita akan menjemput Puan Ifni, pakar dari sudut kerja sosial, untuk memberikan serba sedikit tentang perkongsian dan juga penerangan tentang Puan. Apakah yang case ini dia mendedahkan tentang sistem sokongan dalam negara kita? Boleh Puan memberikan sedikit penerangan? Oke, terima kasih moderator. Kalau kita lihat case Lat Datu ini secara jujur, sebagaimana yang telah diceritakan oleh pencerita case kita, case ini bukan saja tentang pelajar yang membuli ataupun pelajar yang dibuli, tetapi ini adalah salah satu kegagalan sistem. Dimana kalau dari sudut ataupun perspektif kerja sosial, kami percaya bahwa tingkah laku seseorang itu dia tidak wujud secara terasing. Maksudnya di sini adalah dibentuk oleh persekitaran, budaya dan juga sistem sokongan sekelilingnya. Jadi satu sistem yang terdedah ataupun isu utama yang dapat dijelaskan daripada case ini adalah pelajar itu tidak yakin sistem laporan akan melindungi mereka, di mana pelajar takut untuk melaporkan sebab mereka berpikir apabila mereka lapor, mereka akan kena balik, ataupun kalau saya lapor nanti makin teruk saya akan dibully, ataupun kalau saya lapor tiada siapa yang percaya. Itu
itu daripada sistem, dan ini menunjukkan kepercayaan terhadap sistem itu masih lemah lagi. Dan untuk yang seterusnya adalah wujud budaya untuk tidak campur urusan orang lain. Ini budaya. Dan misalnya bila ada konflik kecil ataupun orang sekeliling pikir, ini boleh terjadi daripada orang sekeliling ataupun pelajar daripada sekeliling sendiri, yaitu biarlah budak-budak saja, ataupun pemikiran ini masalah dorang, jadi jangan kita usik, biar dorang, dan ataupun tidak mau masuk campur, nanti perkara itu jadi lebih besar. Dan kalau kita lihat daripada perspektif ini, konflik kecil itu yang tidak ditangani daripada awal boleh menjadi tragedi yang lebih besar. Oke, seterusnya adalah daripada pendekatan disiplin yang terlalu fokus kepada hukuman. Dia fokus kepada hukuman sejak, tetapi bukan daripada pencegahan, dimana bila kes sudah terjadi atau sudah berlaku, barulah pelajar itu diberikan hukuman. Contohnya pelajar digantung, pelajar dibuang sekolah, ataupun baru siasatan dilakukan. Tetapi sebelum itu tiada pun yang membuat pemantauan emosi, sokongan berstruktur bertahap begitu, dan tiada ruang selamat untuk pelajar bersuara. Jadi itu saja untuk bahagian sistem sokongan. Satu penerangan yang menarik, Puan. Terima kasih. Tapi di sini saya ada satu soalan untuk Puan. Apakah pendekatan yang sepatunya lah kan wujud untuk kita mengelakkan daripada perkara sebegini untuk berlaku? Oke. Daripada perspektif kerja sosial juga, di sini kami tekankan intervensi berbagai peringkat, bukan satu pihak saja. Jadi yang pertama sekali, untuk pendekatan yang pertama adalah sistem sokongan rekan sebaya. Ini yang paling dekat dengan individu sendiri ataupun mangsa. Jadi pelajar ini memang selalu lebih selesa bercerita dengan kawan-kawan sendiri, dan oleh itu berbagai program ataupun aktiviti yang kita boleh lakukan lah untuk supaya mereka lebih rapat dengan rekan-rekan sebaya mereka, yaitu macam program mentor-mentee ataupun peer support group, ataupun latihan pelajar yang dilatih untuk kenal tanda awal bully. Jadi ini sangat-sangat penting untuk elakkan perkara terutamanya dari segi bully ini berlaku. Jadi isu boleh dikesan lebih awal. Dan yang seterusnya adalah daripada penglibatan keluarga. Jadi ibu bapa ni tidak boleh hanya dipanggil bila masalah sudah besar, terutamanya yang berkaitan dengan isu bully secara fisikal ataupun yang menyebabkan kematian ini. Dan kami percaya bahwa komunikasi ibu bapa dan juga institusi pendidikan itu mestilah secara dua hala dan secara berterusan. Dan perubahan emosi pelajar juga perlu dilihat dan dikongsi lebih awal. Yang seterusnya adalah keluarga itu sendiri perlu jadi sebagian daripada sistem sokongan dan bukan sekadar penonton. Oke, yang terakhir adalah di mana tempat pelajar itu tinggal sendiri, yaitu asrama, dan perlu melakukan pemantauan berterusan di asrama itu. Jadi ibu bapak hanya mengantar anak-anak di asrama, dan asrama itu sendiri bukanlah sekadar tempat tidur, tetapi dia
ruang sosial yang berisiko tinggi, di mana perlu ada warden ataupun pemantauan yang konsisten. Kehadiran warden yang aktif itu sangat-sangat penting, dan ruang selamat untuk pelajar mengadu tanpa takut dihukum. Jadi itu sejak untuk bagi mengelakkan kejahatan alam. Oke, Puan Ifni, pakar kerja sosial kita, saya ucapkan terima kasih atas perkongsian sebentar tadi. Dan seterusnya kita akan beralih kepada wakil pelajar kita, yaitu Adi Rafka, untuk memberikan serba sedikit perkongsian ataupun pengalaman, dan beliau merupakan suara yang paling dekat dengan realiti asrama. Silakan. Terima kasih moderator. Saya sebagai pelajar, sebagai wakil pelajar, case seperti ini, case bully yang berlaku seperti ini, dia sangat memberi kesan kepada kami lah sebagai pelajar, terutamanya pelajar yang tinggal di asrama. Ya, bukan sekadar cerita yang kami dengar, tetapi mungkin yang pernah kami alami sendiri dan membuat kami tertanya-tanya, adakah kami betul-betul selamat berada di tempat yang sepatutnya kami selamatlah, contohnya di asrama. Memandangkan kami jauh daripada parents kami, jadi kami tertanya juga, adakah kami selamat walaupun ada warden gitu. Hakikatnya ramai pelajar sebenarnya dia pernah mengalami tanda-tanda awal mereka dibully. Ada perasaan perubahan tingkah laku, dan ada yang dengar cerita, ada juga yang sendiri pernah mengalami tekanan atau ketidakadilan, dan juga pernah merasai dibully begitu. Tetapi kebanyakan daripada kami yang mungkin mengalami, kami memilih untuk diam, tidak bercerita sama orang lain, tidak berfungsi sama orang lain, karena kami takut jika kami bersuara, kami akan dibalas lebih teruk, dan juga takut dilabel sebagai seorang yang lemah. Selain itu, kami juga takut dilabel sebagai pembawa masalah. Contohnya kalau kami cerita kami pernah dibully, mereka akan anggap kami ini sebagai pembawa masalah, pembawa cerita begitu, yang mungkin hanya mau kasih Benda-benda buruk kena sama kita lah. iya, lebih kurang begitulah. Dan yang paling menakutkan bagi kami pelajar, kami takut laporan yang kami berikan, yang kami cerita itu tidak diambil serius. Mereka menganggap remeh saja lah kami punya laporan itu. Terus ada juga pelajar yang akhirnya memendam perasaan itu sendiri. Memendam perasaan, contohnya macam dorang tidak mau cerita begitu. Dan kalau dorang tidak cerita tuh benda yang dorang alami, dorang akan rasa tertekan, emosi dorang terganggu. Jadi itu menjadi terlalu berat lah untuk dorang tanggung sendiri. Dorang tidak tahu mau cerita sama siapa. Dan bagi saya juga, masalah sebenar bukan hanya insiden yang berlaku, tetapi pada budaya yang membuatkan pelajar rasa tidak selamat untuk Belajar di sekolah. ya, belajar di sekolah. Jadi mereka rasa macam terancam begitu. Oke, terima kasih wakil pelajar kita Adi Rafka atas perkongsian dan juga pengalaman yang telah diceritakan sebentar tadi. Jadi setelah mendengar penerangan dan juga perkongsian dari semua panel kita tadi, lah kan timbul satu tanda tanya lah di pikiran saya. Dia macam satu soalan reflektif untuk semua panel kita. Apakah sebenarnya kan satu perkara yang paling penting untuk mengelakkan daripada tragedi sebegini untuk berulang lagi di masa hadapan? Kita mulai dengan panel pakar psikologi kita, Dr. Michelle. Silakan. Terima kasih moderator. Daripada sudut psikologi, kita perlu berhenti menormalisasikan keganasan, di mana sama ada dalam bentuk lisan, fisikal ataupun emosi.
Setiap kali kita anggap pukul, ejek ataupun menekan orang lain sebagai satu perkara yang biasa, ini sebenarnya sedang mengajar remaja bahwa kekerasan itu adalah perkara yang biasa bagi mereka dan patut mereka terima. Empati bukan sesuatu yang muncul sendiri, tapi ia perlu diajar, dilatih dan dicontohkan. Sama ada dari sekolah, dari rumah, ataupun dari orang-orang dewasa di sekeliling remaja itu sendiri. Dan bila empati diajar dari awal, remaja belajar untuk melihat bahwa orang lain sebagai manusia tapi bukan sasaran. Ini dapat membantu mereka memahami bahwa kesan perbuatan yang agresif atau ganas itu satu benda yang perlu diberhentikan dan tidak perlu ditunjuk-tunjuk kepada orang. Dalam konteks ini juga pencegahan bukan hanya tentang menghukum selepas kejadian, tetapi tentang membentuk cara berpikir sebelum konflik itu berlaku. Itu saja dari saya. Oke, terima kasih dokter. Seterusnya pencerita case. Bagi saya sebagai pencerita case, di sini saya boleh bagi adalah didikan dan kesadaran tentang empati. So, macam mana apabila seseorang tu diajar untuk memahami perasaan orang lain dan menghormati, kiranya pihak ibu bapa lah yang paling penting dalam benda didikan dan kesadaran ni. Kiranya sebelum orang masuk ke mana-mana sekolah lah, kiranya asrama kah atau bukan asrama kah, luar asrama kah, ibu bapa tu haruslah memesan dengan anak dorang tentang okey, kita tak boleh bully orang ni, kita perlu hormat dia. Sebab kalau kita macam bully dia, akan ada benda-benda yang tidak sepatutnya akan jadi dengan seseorang tu. So, di sini kalaulah budak tu diajar dengan benda-benda positif, dia tidak akan bawa benda-benda yang negatif tu ke sekolah. Kiranya macam dia diasramakan. Kalau dia diajar solat, dia diajar kemas-kemas semua barang, tidak akan mungkin dia bully orang tu. Kecuali dia di rumah tu parentsnya memang dah ambil kisah pun sama dia. Kiranya parentsnya keluar pergi bekerja, tak pernah pun ambil kisah sama dia. Apa-apa dia buat benda buruk, dia pergi minum arak kah, dia pergi keluar dengan kawannya buat-buat benda yang tidak sepatutnya kah. Bila dia di asrama, benda tu akan jadi normalisasi yang dia bawa benda buruk tu sama orang. Jadi kiranya kalau dia berkawan, tak mungkin dia akan kita nak mau buat kah? Mesti dia akan menyuruh kawannya tu. Jadi benda tu boleh jadi sesuatu untuk dia macam, aku bully lah dia ni. Aku tak pernah dapat duit pun dari parentsku. Mana tahu dia ada duit, jadi aku bully lah dia. Jadi aku dapat kebaikan. Sedangkan yang budak kena bully tu, dia jadi benda buruk sama dia sampai mengakibatkan trauma. So, peranan ibu bapa tu sangatlah penting lah untuk kita dengan anak-anak kah. Okay, kita sebagai ibu bapa, sebelum kita kasih masuk anak-anak kita ni belajar pergi asrama kah, kita ajarlah benda-benda baik supaya dorang lebih kepada macam bagi sesuatu benda yang baiklah dengan kawan dorang. Dorang tak bagi benda-benda yang buruk. Jadi benda tu tak jadi sebagai bully, bukan setakat bully lah. Dorang merokok kah apa kah, gitulah. Jadi kalau contohlah dorang buat tu benda-benda buruk, kalau kita bagi dorang kesadaran, dorang cara menghormati orang tu, dorang tahu lah mesti dorang akan sedar, aku tak boleh buat begini. Jadi dorang lebih peka lah dengan kesan yang dorang buat tu. So itu sih. Oke, terima kasih atas perkongsian yang sangat menarik. Jadi seterusnya kita beralih kepada panel pakar kerja sosial. Oke, terima kasih moderator. Jadi untuk saya salah satunya adalah melalui peranan warden ataupun pengurusan asrama secara lebih aktif, yaitu khususnya dalam institusi pendidikan seperti college vocational
yang ada asrama penuh. Jadi seperti yang saya sudah cakap tadi, asrama ini bukan saja tempat tidur ataupun bilik rehat, tetapi dia ruang di mana pelajar tinggal bersama, jumpa kawan ramai-ramai, dan juga tempat mereka belajar juga. Dan kalau pemantauan hanya berfokus kepada fisikal seperti jam masuk asrama, kebersihan ataupun disiplin, tapi emosi ataupun hubungan antara pelajar tidak diambil peduli. Bully ini dia boleh berlaku secara senyap-senyap ataupun tanpa orang sedar, terutamanya warden itu sendirilah ataupun pihak pengurusan asrama. Dan sebab itu perlu ada warden dan juga pengurusan asrama, di mana dorang selalu cek-cek secara bertahap di bagian asrama ini, dan juga peka terhadap perubahan pelajar. Contohnya pelajar yang tiba-tiba diam, takut, ataupun jadi lebih agresif, dan fokus kepada dinamika kumpulan, di mana tengok pelajar yang selalu kena dipinggirkan ataupun selalu ditekan. Jadi itu saja. Oke, terima kasih. Seterusnya wakil pelajar. Terima kasih moderator. Saya sebagai wakil pelajar, solusi yang mungkin penting untuk kami sebagai pelajar ialah memberi ruang yang selamat untuk kami melapor. Sebab kami sebagai pelajar ini yang mungkin pernah melalui bully, pernah merasakan bully itu, kami perlukan support system untuk kami bercerita. Jadi kami boleh berfungsi apa yang kami lalui, supaya orang di sekeliling kami atau orang yang kami lapor itu dapat support kami dari segi emosi juga lah. Jadi mungkin pelajar yang mungkin menjadi mangsa dan juga menjadi saksi kepada bully itu, mereka juga mungkin mereka punya identity itu dapat dilindungi, supaya mungkin orang pun tidak kena kalau orang melapor. Jadi itu sajalah dari saya. Oke, terima kasih kepada semua panel kita pada hari ini atas penerangan sebentar tadi. Jadi tibalah kita di penghujung podcast kita pada hari ini. Begitulah serba sebanyak perkongsian yang telah diberikan oleh panel-panel kita. Jadi kes Lat Datu ini bukanlah hanya sekadar berita. Ya, menjadi satu peringatan bahwa yang bully ini kan yang dibiarkan boleh menjadi membunuh. Jadi pencegahan hanya berjaya bila semua pihak bersama. Jadi kalau perbincangan ini telah membuat Anda lebih peka tentang berkaitan dengan isu-isu bully, tolong jangan diam, kerana satu nyawa yang hilang sudah terlalu mahal. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada semua penonton dan juga pendengar yang setia bersama kami di Sembang Story Podcast. Jumpa lagi di video yang seterusnya. Terima kasih. Bye-bye. Bye-bye.